MRT Kwasa Damansara. Dan stesen terakhir MRT Lalu Kaca. Ini adalah stesen pertukaran ke MRT Lalu Putrajaya. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Kwasa Damansara and final station of MRT Kajang Lalu. This is an interchange station with MRT Putrajaya Line. Station berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. Station berikutnya, Sungai Buloh. Station sambungan ke laluan KTM commuter. Next station, Sungai Buloh. Connecting station with KTM commuter line. Station berikutnya, Damansara Damai. Next station, Damansara Damai. Station berikutnya, Sri Damansara Barat. Next station, Sri Damansara Barat. Station berikutnya, Sri Damansara Central. Next station, Sri Damansara Central. Station berikutnya, Sri Damansara Timur. Station sambungan ke laluan KTM commuter. Next station, Sri Damansara Timur. Connecting station with KTM commuter line. Station berikutnya, Metro Prima. Next station, Metro Prima. Station berikutnya, Kebun Baru. Next station, Kebun Baru. Station berikutnya, Jinjang. Next
station. 进站. Station berikutnya, Sri Terima. Next station, Sri Terima. Station berikutnya, Kampung Batu. Kelabuan KTM Commuter dan stesen terakhir MRT Kelabuan Putrajaya Kwasa 1. Next station Kampung Batu. Connecting station with KTM Commuter Line and final station of MRT Putrajaya Line Phase 1.